Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Hari ini Zu akan tunjuk bagaimana cara Zu membuat kek karamel pelangi. Mula-mula kita sediakan karamel. Masukkan 2 sudu gula pasir ke dalam loyang saiz 5 inci dan kita bakar terus atas api ini sehingga gula itu cair. Sukatan gula bagi loyang saiz 8 inci sebanyak 3.5 sudu besar. Resepi kek karamel hari ini adalah untuk 3 loyang saiz 5 inci dan 1 loyang saiz 8 inci. Kemudian kita sejukkan. Untuk puding telur, Zu guna 8 biji telur saiz A, 120 gram gula kastor. Kemudian masukkan gula kastor tadi dalam telur. 700 ml susu cair. Korang boleh guna jenama apa saja asalkan susu cairnya. Zu guna susu kira-kira 2 tin. Tell me that you need me too. What if I told you that I love you? Hey, when you told me that you love me, was I a fool to believe in you? When you told me I was special, was I dumb for trusting you? When you told me that you want me, did you really want me? Okay, telur yang dicampur gula tadi kita whisk dulu agar gula itu hancur. Tambahkan 1 hidung esen vanila. Kacau. Sambil itu kita tambah susu yang telah diikat sebanyak 700 ml tadi. Setelah bahan-bahan sebati, kita ketepikan dulu. Sekarang kita sediakan bahan untuk kek karamel. Telur grade A sebanyak 6 biji, 180 gram gula pasir, 180 gram tepung, 60 gram minyak jagung, 60 gram susu cair. Maaf ya, Zu lupa nak snap gambar susu kat sini. Okey, mula-mula kita putar telur bersama gula. Masukkan gula sikit dengan mi sedikit. Bahagian ni sangat penting. Kita mesti putar telur ni sehingga betul-betul gebu. Kemudian kita masukkan 1 tudung esen vanila. Bila telur dah gebu macam ni, kita mulalah masukkan tepung ya, sikit demi sedikit sehingga habis. Tell you all my feelings.
Kemudian kita masukkan susu cair. Akhir sekali kita masukkan minyak jagung. Tengok ni hasilnya cantik kan, gebu, dan pastikan dia jadi macam ni. Zu bahagikan adunan kek ni kepada 4 dan Zu masukkan color coklat, color purple. Kita kacau sehingga sebati color ni ke dalam adunan. Kemudian Zu masukkan color merah. Pastikan tak ada putih. Putih tu kita mesti kacau sebati. Okey, kemudian yang akhir Zu masukkan color hijau. Sekarang Zu akan tunjukkan cara masukkan puding, telur dan kek karamel. Okey, mula-mula kita masukkan puding telur ni ke dalam loyang. Pastikan kita tapis dahulu ya. Would you believe me? Yeah. What if I told you that I love, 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 love you? Yeah. What if I told you that I love, love, love? Okay, ini saat yang paling best dalam membuat kek karamel. Time kita melapis warna yang cantik-cantik ni ya. Kita lapis kek ini atas puding telur satu persatu sehingga selesai. What if I told you that I love you? Tara, dah siap. Kita lapis kek atas puding telur. Bahagian melapis kek dah siap. Sekarang tiba masa untuk kita bakar kek kita. Cara bakar kek karamel mesti menggunakan teknik water bath. Mula-mula kita susun dahulu loyang kek ke dalam dulang yang besar. Kemudian kita masukkan air panas yang baru mendidih ini ke dalam dulang tersebut. Ini kita panggil teknik water bath. Suhu bakar guna suhu 160 darjah Celsius. Suhu biasanya bergantung kepada oven masing-masing ya. Dia tak sama. Tara, dah siap. Alhamdulillah, syukur. Zu akan tunjukkan banyak lagi resepi yang menarik. Jangan lupa subscribe ya. Bye. Thanks for watching.